Hai semua, saya Esther. Hari ini saya ingin berkongsi dengan anda semua cara untuk mengesahkan invoice secara consolidated dalam sistem SQL Account. Pergi ke bahagian Sales dan pilih Invoice. Klik New untuk cipta satu invoice baru. Pilih Pelanggan, kemudian masukkan maklumat barang seperti biasa, termasuk deskripsi, kuantiti dan harga. Di sebelah kiri dalam ruangan More, anda boleh semak dan sahkan semula maklumat pelanggan. Pastikan ruangan Submission ditukar kepada Consolidated. Setelah selesai, klik Save. Ulang langkah ini untuk cipta beberapa invoice yang ingin anda gabungkan. Jangan lupa tukar ruangan Submission kepada Consolidated. Selepas itu, klik Browse untuk lihat senarai invoice. Anda akan nampak invoice yang belum disahkan tidak ada tanda hijau. Untuk hantar e-Invoice Consolidated, klik My Invoice, kemudian pilih Submit Consolidated e-Invoice. Pilih tarikh invoice anda. Pilih invoice yang anda ingin gabungkan dan klik Next. Kemudian klik Submit. Dalam beberapa saat, sistem akan menghantar kepada pihak LHDN untuk pengesahan. Selepas disahkan, sistem akan menjana kod QR sebagai bukti. Akhir sekali, semak semula maklumat pelanggan dan barang jika perlu. Balik ke halaman invoice dan klik refresh. Apabila anda nampak tanda semak hijau, proses pengesahan telah berjaya. Follow kami untuk info e-invoice yang lebih mudah dan menarik.